Kejap. Saya kena beritahu Aunty Priya ni. Eh, Sarah. Abang Mat. Tengok. Diskaun hebat untuk fon baru ni. Saya nak tanya kalau Aunty Priya nak beli juga. Kena muat turun fail masuk butiran bank. Sarah, ni scam lah. Scam? Ha. Eh, tak payah nak kecewa sangatlah. Biasanya kalau tawaran macam ni, indah khabar dari rupa, tu scam. Apa kata sekarang ni, kita cari duit ekstra. Nampak? Ha. Abang Mat, ni scam jugalah. Kerja sambilan berkomisyen tak patut keluar duit poket sendiri. Ini betul-betul lah, bukan cubaan lah. Siap je terus dapat komisyen tinggi tau. Kawan saya pernah kena dulu. Lepas 2-3 kali transaction, Nyasi dapat duit balik. Sejak hari ya, Nyamalah pesan, jangan pindahkan duit ke bank account yang si dikenali. Atau kongsi PIN number dan kata laluan. Siapa? Bank Negara Malaysia? Saya tak terlibat dalam aktiviti pengubahan wang haram. Kenapa saya nak transfer duit ke akaun bank lain? Ayuh. Okey, okey. Ini password akaun bank saya. Ingat, pihak berkuasa tidak akan menghasut kita untuk memberi maklumat perbankan termasuk kata laluan. Iya, betul tu. Dan mereka juga takkan suruh kita untuk pindahkan wang kita ke akaun bank lain melalui panggilan telefon. Scam terdiri daripada pelbagai taktik dan boleh terjadi kepada sesiapa sahaja. Jika anda disyaki menjadi mangsa scam kewangan, hubungi bank anda atau NSRC di talian 997 dengan segera. Ayuh, marilah kita bangkit bersama melawan scammer. Bersatu kita teguh si scammer roboh. Selamat Hari Kebangsaan yang ke-66 dan Selamat Hari Malaysia daripada Bank Negara Malaysia.